Hello everybody, welcome back to my brand new video. Oke, di video kali ini aku akan membuat video unboxing lagi guys. Yaitu aku akan unboxing balik. Tada, mic Boya BYM1. Oke, yang hari itu mic Boya BYM1. Ini BYM1, tengok nih. Dia mic lavalier. Tengok tu ada fokus lah. Dia ada kabel macam ni. Oke, lepas tu mic ni boleh clip dekat baju seperti yang dia pakai ni, tengok tu. Dekat ke baju tu. Oke, compatible with, tengok tu. Fokus lah. Tengok tu dia cakap untuk handphone, Android, tablet, laptop, kamera, DSLR kamera ataupun mirrorless kamera. Okay, ni bahagian kanan kotaknya. Okay. Okay, korang baca ya. Korang pause video, lepas tu korang baca. Okay. Ya, barang ni baru sampai tadi ya. Kakak aku pergi ambil. Okay. Ni dia bag dalam dia. Dia bagi sekali dengan posh bag. Apa ni? Dan ni dia punya posh bag. Memang cantik lah. Nampak sangat dia berkualiti. Sama macam bag Boya aku tu. Tengok ni, aku ambil je lah. Itu bag Boya BYM1 tu. Okay ni, tapi dia lebih besar lah. Tengok bag ni dengan ni. Tengok ni kecil, ni Boya BYM1, ni Boya BYM1. Tengok tu. Nah, ni kecil, ni besar. Okay, sebab mic dalam ni besar. Okay, aku pakai mic ni sekarang. Okay, tengok tu, dia tak ada mic. Okay, kita pakai cerita pasal BYM1. Kita cerita pasal BYM1 ni, yang terbaru ni, mic lavalier. Okay, tulisan luar ni Boya. Okay, bag posh bag lah, sama. Dan kita nampak mic dia dulu. Okay, ni mic dia. Kita letak tepi dulu. Okay, dalam dia lagi ada apa? Okay, ada barang lagi. Okay, kosong ada lagi. Tengok. Okay, letak sini. Okay, ni apa ni? Aku tak tahu. Kita buka. Mungkin dia punya aksesori lebih. Oh, betul. Aksesori lebih. Terbang, kita impit dah. 4. Okay, ada bateri guys. Oh, ni dia punya windshield. Apa dia empis kemek ni? Windshield guys. Windshield. Ni adapter untuk sambung ke speaker ya. Supaya suara kita menggunakan mic ni pergi ke speaker untuk kita karaoke itu dengar. Okay, kita dapat bercakap menggunakan mic ni di speaker dengan cucuk. Cucuk ni. Ni TRRS ni. Tak tahulah TRS ke TRRS. Cucuk ni ke sini. Cucuk ni. Lepas tu ni cucuk ke speaker. Dapatlah dengar suara kita ndek. Okay. Okay, kita sambung. Dan bateri dia bagi satu je, bukan dua ke bateri dah. Bateri kecil ni. Okay. Dan clip dah untuk clip mic ke baju. Okay. Okay. Sini letak mic nanti. Okay. Kita letak balik benda ni dalam plastik ni. Kita terus ke mic dia. Okay, ni mic dia. Ni mic dia guys, tengok ni mic. Okay, ni cocok sini. Fokus lah. Dah cocok ke sini. Tengok tu, dia macam ni. Dan ini untuk klip ke baju ya. Korang klip ke baju, baru dia tidak bergerak, tidak jatuh lah. Okay, supaya dia menangkap audio anda.
Oke, kita pasang windshield dah. Kita pasang. Gitu. Oke, gini macam ni rupa dah. Oke, dan boleh klip ke baju. Dan wire dia memang panjang gila guys. Tengok ni. Panjang lebih, aku rasa lebih 5 depar ke 10 depar. Tak tahulah. Tengok panjang ni tu ni. Tengok ni. Panjang. Aku tak nak buka ya. Sebab dia panjang gila. Boleh buka ni, tengok ni. Tengok ni, boleh buka. Ni, boleh buka. Tengok. Aku tak tahulah sama ada mic ni ori ataupun tak. Sebab kalau dia ori, dia ada apa tu? Dia selalu ada nama Boya sini. Jap, aku ambil kotak mic Boya BYM M1 aku jap. Okey, dah aku ambil. Ni dia. Tengok tu, ada dia punya QR code sini. Kalau original, yang ni original, memang original ni. Tengok tu ada QR code dah. Okey. Aku dah ada, sebenarnya ada satu lapis di sini. Aku sudah kopek dah, cabut dah. Okey, ini tak ada QR code. Dia ada ni je. Harap-harap tahan lama lah. Bukan ori ni. Okey. Okey, dah cakap pasal kotak. Okey, kita balik ke sini, ke mic dah. Tengok ni. Sini dalam ni untuk letak bateri. Dan kalau korang tengok sini ada untuk, kan mic ni boleh cucuk ke laptop, kamera, handphone, tablet semua ni. Ni kamera dan smartphone. Okey. Kalau nak pakai kamera, letak ke kamera switch ni. Kalau nak pakai ke smartphone, turunkan je. Tengok dah turun. Okey. Okey, sekarang kita masuk ke bahagian dalam dia. Sebab bahagian dalam ni untuk letak bateri dah. Okay, tu dia. Bateri dia satu je lah. Aku ingat pakai dua je. Aku ingat pakai dua bateri dia. Okay, kita masukkan bateri ni. Okay, bateri ni kita masukkan ke sini. Okay, dah. Dan kita pusing. Dan bolehlah guna untuk kamera. Aku tak ada kamera, jadi aku tak boleh lah try ke kamera. Untuk gunakan ke kamera, aku letak lah bateri. Kalau untuk handphone tak perlu lah. Kalau meletak pun boleh. Kalau tak meletak pun still boleh pakai. Okay, aku tak tahu kenapa still boleh pakai. Dan nak test audio ke ni? Test lah audio. Okay, ni barang-barang aksesori dah. Okay, jom kita test audio. Okay. Ini adalah suara audio daripada mic BYM M1. Aku belum cucuk lagi Boya BYM M1 ni. Tengok tu masih di sini. Okay, sekarang aku buka mic Boya BYM M1. Aku dah buka. Ini suara daripada smartphone Realme C21. Okay. Kita cucuk ni adapter ni, cucuk ke mic, ke handphone. Okay, aku letak dekat mulut aku ya. Dan ini adalah audio daripada Boya BYM1. Okay, yang kita unboxing tadi. Okay, dan aku letak mic ni dekat mulut aku ya. Aku letak dia dekat baju. Okay, dan sekarang audio daripada BYM1 dekat baju. Okay, kita test jauh sikit. Hello, testing, test mic BYM1, test mic BYM1. Okay, begitulah audio dah. Audio daripada Boya BYM1. Okay, kalau dekat lagi bagus ya. BYM1, test. Okay, kita cabut balik ya. Okay, aku dah cabut. Dan ini adalah audio daripada smartphone Realme C21. Dan kita cucuk mic Boya BYM M1 kita. Tengok ni. Okay, kita cucuk.
Dan ini adalah audio daripada BYMM1 kita. Oke guys, aku rasa sampai sini sajalah untuk video kali ini. Dan jika korang ada soalan ataupun pertanyaan yang korang tidak faham, korang komenlah di ruangan komen di bawah, ataupun korang stok di IG aku, ya, supaya aku boleh balas. Oke, sampai sini sajalah untuk video kali ini. Dan jika korang suka, jangan lupa tekan button like. Jangan lupa untuk tekan button like, subscribe dan aktifkan lonceng supaya korang tidak ketinggalan video terbaru daripada channel ini. Oke, sampai sini saja. Bye bye. Oke, kita masukkan balik. Oke, bye.